Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawan, jumpa lagi kepada video kali ini ya, kawan-kawan. Okey, saya singgah di kedai mimbo saya, kawan-kawan. Saya makan nih, kawan-kawan. Jadi tak boleh makan nih, kawan-kawan. Jadi misal dia masih dalam apa pilihan ini lagi ya. Jadi saya nak menapa aja ya, kawan-kawan. Steam, black pepper, sotong goreng tepung udang, goreng tepung. Okey kawan-kawan, dah siap dah order tadi. Tinggal bayar je lah tu. Ni kawan-kawan, saya order. Okey kawan-kawan, saya order mi celup dengan mi tom yam. Nasi goreng kampung . Itulah kawan-kawan udahnya . Tak ada apa dah ni rasa ni. Dah udah semua lah. Kena balik lah ni ya kawan-kawan. Gimana ini tengah hujan ni sekarang ni. Petang gini. Jom kita balik lah. Tak ada apa lah. Okey kawan-kawan beginilah keadaan di perjalanan awal ya. Jadi hati-hati juga nih kawan-kawan mandu perjalanan awal kurang dalam 1 kilometer aja kawan dari daripada rumah saya dengan kedai tu tadi. Okey. Kawan okey. Belanja kawan-kawan ini ya. Apa ni? Kenangan dengan jalan Okey. Mungkin kita berjumpa lagi di video akan datang lah. Tuan Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.